benda simple, benda sikit, benda senang, alasan pun tak kuat kalau nak tolak. Pertama apa dia? Pertama, sebelum kita tidur, kita buat sembahyang sunat 2 rakaat dulu. Kalau kata terawih tak boleh main, pasal apa? Sakit lutut. Saya meniaga saat ni, malam-malam ni lah saya nak meniaga pun. Aku nak cari duit raya, anak-anak nak sekolah lah, anak-anak nak beli baju raya. Tak ada yang saya ada meniaga kuih lah malam-malam raya. 10 hari terakhir ni lah, ada buka kedai. Saya kalau habis bayang terawih, aku tak ada duit lah saya. Saya asyik belakang, hoi. Nak cari duit raya, saya budak-budak nak raya, semaklum saja. Nak cari duit beli baju raya, semaklum saja. Asyik belakang. Tak apalah abang. Dah abang tak boleh sembahyang terawih. Abang ambil 2 rakaat sebelum abang tidur. Takkan sebelum abang tidur abang nak lega lagi di rumah. Kul 1 pagi. Ambil. Jangan bagi letih abang. 2 rakaat tak letih abang. Abang angkat balang kuih tu dekat sejam lagi letih abang. Abang duk tunggu orang main duk beli ni. 2 jam, 4 jam lagi letih abang daripada 2 rakaat. Abang buat setiap malam sampai habis bulan puasa. Satu malam tu abang akan bertemu berbetulan dengan Lailatul Qadar. Abang dapat sembahyang bersamaan 83 tahun sembahyang sunat 2 rakaat. Takkan kita tak mau hak paling simple. Bersamaan 1000 bulan. 1000 bulan 2 rakaat sembahyang sunat non-stop pahala dia. Simple ya, sebelum tidur 2 rakaat. Saya ni, ustaz pernah meniaga tak? Pernah. Ustaz pernah meniaga kuraya? Kuraya ke apa malam-malam sampai? Taklah, saya tak pernah meniaga lagu tu. Ha, ustaz tak tahu ustaz cakap. Penat ustaz tahu tak? Tak, pala tu tidur tu. Oh, kalau tak boleh buat sebelum tidur, abang buat selepas tidur. Macam mana tu? Abang bangkit sok tak? Saya pukul 5 bangkit dah. Buat 2 rakaat sebelum sok. Dah ustaz pernah makin sok dah. Ini nak kena terajang ni tuan-tuan. Jenis malas buat ni dia. Okay, aku terajang dia ni kot. Mengantuk tak kira ustaz. Ustaz bayang tengok lah. Saya makan nasi pun pejam mata tak. Tu dia mengantuk sungguh. Mengantuk sungguh. Lepas tu tak. Mulut. Nasi duduk lah mulut. Tak kata apa tu dia. Tu telan macam mana. Isteri tu lu angkat muka. Telan. Menyembohong lah. Kalau hang tak boleh buat sebelum tidur, hang buat selepas tidur sebelum hang bangkit sok. Dapat 2 rakaat satu malam. Tengok-tengok malam yang kita buat tu, malam tu Lailatul Qadar. Kita dapat macam 1000 bulan punya kelebihan sembahyang 2 rakaat. Tak tempat tak boleh. Untuk kita. Ni saya hak cerita ni jenis malas sungguh nak buat ibadat ni. Jenis malas sungguh, jenis tak dan sungguh, sibuk sungguh, tak tahu nak abang tak, oi mak ngolah anak saja 8 ustaz oi. Kita nak sembahyang dia duk tah riba, kita sembahyang dari tarik telekung ustaz 2 kali londeh nak ustaz eh. Hak besar hak nombor 4 tu. Tarik saja tak tahu nak abang tak leh nak sembahyang ustaz eh. Waktu depa tidur, mak cik sembahyanglah 2 rakaat. Bila kita depa dah tidur, pak dia pula tarik pula tak tahu nak kata apa ustaz. Baca-baca alasan sungguh lah, pening pun lagi tak. Sebab tu saya nak ajak pada tuan-tuan, benda simple, 2 rakaat sebelum tidur. Jadi ustaz, macam-macam saya sekarang, saya buat 20 rakaat terawih. Jadi mulai malam ni tak payah buat 20, buat 2 je. Astagfirullahaladzim. Maknoh faham tak ni hak cerita ni, hak kata banyak alasan. Hak banyak sibuk, tak dan. Mak ngah duk buat tiap-tiap malam 20, teruskan. Daripada sembahyang maghrib, main nak isyak, main terawih, main qiyam mulai, main witir. Mak ngah buat ni macam buat benda-benda tu dalam 1000 bulan punya pahala. 83 tahun. Maknanya apa ustaz? Maknanya mak ngah lagi banyak pahala daripada hak 2 tadi. Habis tu pasal apa ustaz suruh mereka buat 2? Pasal mereka tu penyekan. Saya nak cerita, jangan tinggal semua. Kalau tak boleh buat, buat tak boleh. Takkan 2 rakaat tak boleh buat, buat yang tu sudah lah. Mangga dah elok buat, teruskan. Oh, faham.
Ingat tak malam dia tak payah main terawih, tunggu dua lah. Dah ha. Itulah tak sebaik Mak Ngah tanya. Tu Mak Ngah tanya, Mak Ngah faham lah. Tu tanya siapa? Mak Long suruh tanya, dia tak faham. Oh dia berderah ke Mak Long pula dah. Mak Long kata pandai kata korang, dia yang tak faham. Baik.